PKP, undang-undang PKP di bawah Akta Pengawalan dan Pencegahan Penyakit Berjangkit ini masih dilaksanakan. Awal lagi saya dah sebutkan masih dilaksanakan. Antara yang tidak dibenarkan adalah untuk keluar walaupun mencari makanan di dalam melebihi daripada 10 kilometer. Bermakna kurang daripada 10 kilometer saja boleh pergerakan walaupun untuk mencari makanan dan perubatan. Walaupun ada budi bicara pihak polis dan sebagainya. Dan satu lagi, kita juga tidak dibenarkan untuk interstate, untuk cross sempadan negeri sebagai contoh. Interstate pergerakan merentasi negeri ini juga tidak dibenarkan sejak daripada PKP 1 dan PKP 2. Dan bulan Ramadan sekalipun, ia masih lagi tertakluk kepada undang-undang yang saya sebutkan tadi. Dan PKP 3 seperti saya kata melaksanakan terus undang-undang yang telah kita putuskan, yang kita laksanakan masa PKP 1 PKP 2, ianya berterusan hingga ke PKP 3. Jadi pergerakan beramai-ramai untuk pulang ke kampung juga tidak dibenarkan. Tidak boleh. Ya. Kita tidak benarkan.